Okey. Kalau nak datang buat sandu, boleh datang dekat Jabatan Baru Kelang eh. Bawa dia je. Memang nice. Ada banyak model, kalau korang nak pilih, boleh pilih mana satu. Cari-cari dulu. Tengok mana yang korang suka, angkut terus, pasang terus. Jangan banyak cerita. Mantap, Din. Tak ada sensor eh? Ni tak ada sensor. Dan tak ada auto. Kalau korang nak datang, datang dekat Jabatan Baru Kelang. Bawah dia je. Nak mengalir kampung delik. Peace, show!